أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت اللليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Sama-sama kita merafakkan kesyukuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala Saya kurnia setelah hidayah daripada Allah Rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala Dapat kita bersama Sekali lagi pada malam ini untuk meneruskan pengajian kitab kita Iaitu kitab Al-Syama'il Al-Muhammadiyah karangan seorang-seorang daripada muhadis enam ahli hadis yang terkenal itu Imam At-Tirmizi ataupun nama dia Abu Isa bin Saurah At-Tirmizi gelaran kepada <coughs> Imam Abu, Abu uh, Isa jadi insya-Allah kita dah sampai ke bab yang kedua kita dah, dah habis bab yang pertama uh, dalam kitab Syamil Muhammadiyah ni uh, jadi sebelum saya katakan dalam kitab ni ada lebih daripada 417 hadis yang dipilih oleh Imam Termizi uh, yang dikumpulkan yang khusus mencerita tentang bagaimana kita nak mengenali susuk tubuh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih dekat dan juga lebih rapat. Kalau tuan-tuan mengaji kitab tentang sirah nabawiyah lebih kepada uh, mencerita tentang bagaimana perjalanan Rasulullah daripada dia lahir, beliau lahir sehinggalah beliau wafat. Sama ada beliau menyertai peperangan bersama panglima tentera Islam tetapi bezanya kitab Syamil Muhammadiyah ni cerita tentang sirah juga tetapi khusus lebih mendalam tentang tentang siapa yang kita panggil sebagai ataupun yang kita kenali sebagai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada beza dia jadi Imam Tirmizi kumpulkan hadis-hadis yang yang diriwayatkan oleh para sahabat baginda junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun daripada kalangan ahli keluarga beliau sendiri para isteri sepupu-sepupu uh, beliau yang meriwayatkan hadis yang melihat sendiri secara secara berdepan ataupun yang hidup sezaman bersama junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW maka mereka-mereka uh, ni mereka yang, yang menyatakan detail lebih terperinci uh, bagaimana yang dikatakan Nabi ini daripada tinggi Nabi ni bagaimana Warna kulit Nabi bagaimana Bulu mata Nabi bagaimana Bagaimana cara makan Nabi Cara Nabi tempat tidur Nabi ha, Jadi lebih terperinci Lebih detail Itu bezanya kalau tuan-tuan tengok Kitab-kitab <coughs> sirah Tentang sirah Nabi Muhammad dan juga kitab Asyamail Muhammadiyah yang di, dikarang oleh Imam Tirmizi Jadi kita sudah habis bab yang pertama ada lebih kurang 14 hadis dalam bab yang pertama iaitu bab yang menceritakan tentang bab majaz fi khalqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bab menceritakan tentang fizikal ataupun susut tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana secara amnya kita ketahui sifat ketinggian Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mana Anas bin Malik sebut tinggi Nabi Nabi sifat tinggi Nabi itu laisa bi tawil laisa bi tawil al-ba'in wala bil qasir Ha, Nabi tak terlalu tinggi tak terlalu rendah bagaimana warna kulit Nabi ha, yang dikatakan warna putih kemerah-merahan kemudian sifat lain yang ada pada diri Nabi bagaimana bulu yang ada tumbuh pada pada badan Nabi ha, bulu yang paling lebat ada di bahagian ha, dada hingga ke pusat kemudian kita ketahui bahawasanya Nabi diutus juga menjadi Rasul ketika berumur 40 tahun Kemudian dalam bab yang pertama kita juga kenali bagaimana sifat berjalan Nabi, bagaimana rambut Nabi aa, secara umum. Tetapi dalam bab-bab yang seterusnya aa, saya gantikan lebih detail lagi contoh tentang rambut Nabi. Kita tahu dalam kita dalam bab pertama aa, bagaimana Nabi aa, rambut sifat rambut Nabi ada dalam tiga keadaan yang dipanggil dalam istilah Arab tu dalam keadaan Limah, Wafrah dan juga Jumlah ha, Nanti bab ketiga ni khusus cerita tentang rambut Nabi Bab keempat cerita khusus tentang bagaimana Nabi Menjaga, merapikan, menjaga kebersihan rambut Cuma malam ni kita sambung uh, Masuk bab yang kedua Bab Maja'ah fi khatamin nubu'ati Bab tentang tanda kenabian Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ini yang bila mana saya katakan satu kisah Bagaimana Nabi sebut Kepada para sahabat Tidak sempurna iman Para sahabat ni kamu ni Selagi mana tidak Mencintai Allah dan juga Rasul Yang melebihi segala-galanya Itu bila mana kita Belajar kita tahu ketahui Di hadis yang terdapat dalam kitab Syama'il ni Tuan-tuan dan -tuan, adik-adik yang terahmati Allah kita ketahui bahawa sebenarnya ada perbezaan bila mana kita ni Nabi ni kita tahu seorang pemimpin ketika tu bila mana kita bersama seorang pemimpin ni pasti akan ada rasa hormat kepada pemimpin tetapi bila mana Nabi sebut innama bu'istu li utimama makarimal akhlak bagaimana Nabi katakan sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak kamu ni bagaimana Nabi terapkan kepada para sahabat ni Sifat-sifat adab dan juga disiplin ilmu ni Cerminan Nabi ni untuk para sahabat supaya Sahabat ni dapat uh, Menyampaikan kepada umat Islam secara umum uh, Bila mana saya katakan Apa yang Nabi tunjuk kepada para sahabat ni Itu adalah cerminan kepada uh, Apa yang Nabi tunjuk kepada para sahabat itulah cerminan Ataupun apa yang dikatakan sebagai akhlak perbuatan Daripada diri Nabi tu turun kepada para sahabat. Jadi bila mana apa yang nabi tunjuk dari segi perbuatan, akhlak dia kepada para sahabat maka daripada hormat dia tukar menjadi uh, cinta kepada nabi itu sebab bila kita tahu salah seorang bila masuk bab ni kisah Saman al-Farisi sampai satu hadis sebelum Saman al-Farisi masuk Islam dia, dia nak tahu ta bagaimana nabi ni dia tahu bila dia nak tahu tanda kenabian nabi ni tapi dia segan nak cakap pada Nabi Nabi ambil tangan masukkan tu sebab ada sampai kata Nabi bergurau dengan sahabat sampai boleh masuk tangan ke dalam jubah dalam badan Nabi dia ambil tangan sama sahabat dia masuk dan dia rasa dekat belakang badan Nabi ni ada tanda kenabian bahawa Allah letakkan khatmun nubuah ini bagi sebagai tanda kenabian pada susuk tubuh Nabi SAW ha, itu saya katakan bila mana adik-adik tuan-tuan yang dirahmati Allah Bezanya, aa, bila mana kita ni hormat, hormat mungkin bila mana orang tu hanya ada di depan mata Tetapi kadang-kadang bila tak ada dekat depan mata, kita aa, mungkin kebanyakannya kita aa, tak seperti orang tu berada dekat depan mata Tetapi sahabat dengan Nabi SAW ni tuan-tuan, saya cerita kisah banyak Walaupun Nabi SAW dah wafat pun, tetapi sahabat ni bagaimana dia cintakan Nabi tu ha, tu sebab banyak yang sampai setelah satu hadis uh, sahabat duduk dengan Nabi waktu malam dia tengok bulan dia pandang wajah Nabi tengok bulan pandang wajah Nabi ha, dia katakan muka Nabi lebih lebih indah daripada bulan-bulan purnama bukan dia nak nak kata zaman macam istilah sekarang nak bodek bukan nak bodek bukan tuan-tuan tetapi bagaimana nak rasa Bagaimana sahabat ni nak rasakan berikan rasa kecintaan kepada kepada seorang yang digelar sebagai sebagai apa ni pemimpin umat ha Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kita ha, lihat dalam bab yang kedua ni ada lebih kurang 8 hadis uh, yang mencerita tentang uh, khatamun nubuah tentang tanda kenabian Nabi jadi kita bagi satu persatu hadis-hadis yang uh, diriwayatkan ataupun disampaikan oleh para sahabat Tadi muka surat yang ke-23 ada, ada, ada kitab Hadis yang ke-16 Hadis daripada As-Saib bin Yazid Berkata Zahabat bi khalati ila Nabi Sallallahu alaihi wasallam Faqalat Ya Rasulullah Inna bina ukhti waji'un famasahallahu sallallahu alaihi wasallam Raksi Wa, ra wa da'ali bil barakati Wa tawadla Fasharibtu min wudu'ih Wa kumtu khalfa zahrih فنظرت إلى الخاتم بين كتفيه فإذا هو مثل رزل زر الحجلة Sa'id bin Azib ni salah seorang daripada sahabat Nabi yang ketika tu kecil lagi uh, sahabat antara sahabat Nabi yang kecil semacam sepupu dia Sayyidina Ali pun yang dipanggil Al-Awalun As-Sabiqunin 10 orang yang tergolong masuk syurga awal yang memeluk Islam awal Kemudian uh, dia wafat ni ketika uh, tahun 91 Hijrah. Uh, sahabat ni wafat ketika 1 Hijrah dan uh, ni antara sahabat Nabi yang masa Nabi masih hidup waktu tu dia masih kecil lagi jadi dalam hadis ni dia kata dia berkata dia pergi sahabat Nabi ini ni dia bertanya dia pergi ke makcik dia makcikku mengajak, mengajak makcik dia mengajak aku bertemu dengan Rasulullah SAW Kemudian Makcik kepada Hassan bin Yazid berkata Wahai Rasulullah Sesungguhnya anak saudaraku ni Iaitu Hassan bin Yazid sedang sakit Jadi Rasulullah SAW mengusap kepala Kepala Hassan bin Yazid lalu mendoakan keberkatan untukku Selepas itu Rasulullah SAW mengambil uduk Dan aku minum air bekas uduknya Lalu berdiri di belakang badan baginda Aku dapat melihat tanda kenabian Di antara kedua-dua bahunya tanda itu seperti ziru al-hajalah jadi hadis yang ke-16 ni daripada tadi sahabat salah seorang daripada sahabat Nabi dia katakan ketika mana dia jatuh sakit waktu kecil dia ajak pak cik dia untuk bertemu dengan Rasulullah pak cik dia bertemu cik dia ajak dia bertemu dengan Rasulullah untuk sembuhkan dia kemudian ketika mana Rasulullah Uh, dia dikatakan menyembuhkan diletakkan tangan ke kepala dia doakan sebab banyak sahabat-sahabat nabi yang waktu kecil ni nabi banyak doa banyak sebenarnya nabi doakan antara lain dia yang kita tahu kita belajar sahabat lain Anas bin Malik dia punya, uh, apa ni personal assistant uh, yang bersama dengan nabi lebih 10 tahun Anas bin Malik juga antara yang nabi doakan keberkatan kepada beliau. Saat waktu bila mana uh, ibu dia minta untuk Nabi doakan. Selain itu ni juga Said Ibn Yazid juga bila mana dia sakit dia doakan minta didoakan doakan keberkatan uh, kesembuhan kepada Said Ibn Yazid. Kemudian ketika mana uh, dikatakan bila mana Nabi berdoa selepas Rasulullah SAW mengambil uduk dan dia minum air uduk ketika itulah Said Ibn Yazid dia terlihat tanda kenabian yang dikatakan berada di belakang badan Nabi. Kalau sebelum ini kita tahu secara ada satu hadis umum menyatakan tanda kenabian Nabi itu berada di antara dua bahu di belah belakang, di tengah-tengah. Dan tanda uh, kenabian tersebut uh, diceritakan oleh sahabat uh, berwarna hitam seperti kalau dalam ini disebut uh, zirun ataupun rizun seperti butang yang besar. Sebahagian lagi uh, ulama mengatakan Uh, perkataan rizun bermakna telur jadi Imam Termizi ni berpendapat bahawasanya ziru al-hajalah ni adalah telur burung puyuh uh, nanti kita tengok ada sahabat banyak ada juga sahabat yang berpendapat uh, ada yang katakan apa ni, tanda kenabian Nabi yang warna hitam berbentuk bulat di belakang badan tu seperti ibu jari, kita sebelum ni ada satu hadis tetapi yang pendapat sahabat yang paling banyak sekali menyatakan Tanda ke Nabi Nabi tu Sebesar dia tu Seakan-akan seperti telur burung puyuh Yang banyak sahabat Nyatakan dalam hadis-hadis Jadi ketika ni saya katakan bila mana uh, Sa'id bin, Aziz, Sa bin uh, apa, Yazid ni Bertemu dengan Rasulullah uh, Bila mana bukan sahaja uh, Dia datang bertemu dengan makcik dia Dengan Rasulullah SAW ni untuk Menyembuhkan penyakit tetapi Dalam masa yang sama juga Bagaimana Allah nak tunjukkan Menyatakan bahawa Pada tubuh badan Nabi itu Allah letakkan tanda Bila mana Allah sebut Rasulullah SAW ala raksi arba'i Sesungguhnya aku utuskan Nabi ini Menjadi Rasul ketika umur 40 tahun Apa tanda dia? Tanda dia ada pada Pada belakang tanda, badan Nabi SAW Jadi tuan-tuan muslim kalau kita lihat juga tentang keberkatan ni saya katakan bukan bila mana nabi kita tahu Nabi Nabi Muhammad SAW ni banyak mukjizat dan di sini pun saya katakan barakah Nabi itu sejak daripada kecil lagi. Walaupun Nabi ini tak diutus menjadi Rasul waktu kecil, kita tahu kan kalau kita baca hadis diutus menjadi Rasul ketika umur 40 tahun. Tetapi barakahnya tu Allah berikan daripada sejak kecil lagi dan kita tahu bahawa sebila mana kita tahu Rasulullah ni lakot Rasulullah SAW Uswatun Hassanah Sesungguhnya Rasulullah SAW ni adalah contoh teladan yang terbaik kan Di kalangan bukan di kalangan umat Islam ni Dan di kalangan pemimpin-pemimpin Islam Bila mana kita sebut kita tahu bagaimana Tahap kesabaran Nabi SAW antara Nabi yang dikatakan bila dalam peristiwa Isra Mi'raj Nabi ini yang Allah temukan dengan semua para nabi kan diimamkan para nabi-nabi yang sebelum dia nabi yang dapat bertemu dengan seluruh para nabi yang sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam yang saya katakan dalam peristiwa Isra Mikraj tujuh lapis, langit sebelum uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni bertemu dengan Allah Subhanahu taala dia bertemu dengan dia punya keturunan datuk dia Nabi Ibrahim bertemu bertemu dengan Nabi Harun kan bertemu dengan Nabi Musa bertemu dengan Nabi Adam dalam tujuh lapis dari langit lapis langit tu langit pertama kedua ketiga tu dia ada jumpa dia bertemu dengan nabi-nabi yang sebelumnya jadi saya katakan bila mana dikaitkan juga dengan bagaimana keberkatan bila mana Nabi SAW ni bagaimana kita tahu sirah kehidupan Nabi SAW ni sangat orang yang sangat Orang kata zuhud ni Orang yang Bila mana saya katakan nanti salam Bapak bulan ke-8 ni tentang sirah kehidupan Rasulullah SAW ni Saya katakan Rasulullah SAW ni makan Makan ketika mana beliau makan Berseorang atau bersama keluarga ni Makan sekadar dia lapik perut Tanpa kenyang kan Kalau dia makan bersama Dia makan kenyang tu bila mana bersama Dengan separa sahabat dengan orang ramai Ha, dia, tapi di sebalik kenapa bila mana kita uh, belajar tentang kitab Syama'in ni, adik-adik tuan-tuan yang uh, rahmati Allah, saya katakan khusus kitab Syama'in ni cerita tentang beribadi Nabi, bagaimana Allah jadikan kejadian uh, kejadian pada diri Nabi daripada sifat ketinggian Nabi. Nabi ni, badannya uh, dia, apa ni, badannya, bidang, sasa, ada hikmah, ada juga nanti kita tengok hadis yang cerita mulut dan bibir, apa, bibir Nabi ni tebal. Ha, saya katakan kalau kita lihat bibir tebal ni, kalau pada zaman moden sekarang ni Mungkin kita nampak ada cacat dia tetapi Hikmah di sebalik tu bagaimana saya katakan zaman tu ha, Antara orang kata orang, yang, orang Arab ni Yang dikatakan hebat ni, bila bibir besar ni orang yang peta bercakap Jadi setiap kejadian bentuk tubuh dengan sifat yang Nabi tunjukkan tu ada saling kait-mengit antara satu sama lain Ha, bila mana kita tahu Nabi punya kepala besar, sebab apa Allah jadikan hikmah ini sebaliknya Nabi ini Berfikir dia, cara berfikir Nabi antara sifat yang Nabi suka, ha, lebih suka tunduk ke bumi daripada menunggak ke langit Sebab apa? Ha, Satu-satu kalau kita tengok hikmah dia, tak nak jadi orang yang sombong dan takabur kan? Kalau kita kaji lebih dalam lagi, ha, hikmah kenapa Allah jadikan, tadi kita cerita sifat yang daripada badan kepala Nabi besar Sampai sifat lain pula muncul Sifat Nabi dia suka berfikir Dia suka tunduk daripada Dongak ke langit ha, Nak hilangkan sifat takabur Kemudian dikaitkan lagi Cara Nabi berfikir ni Nabi ni ada satu Bila mana dia sentiasa termenung ni Bukan termenung benda-benda yang Benda-benda yang duniawi Tetapi menung bagaimana nak menegakkan Menyebarkan dakwah dia Tersebar lebih jauh Itu ha, sebab yang kisah kita tahu Saya katakan sebelum ni Bagaimana Nabi boleh terfikir Bila mana dikejar oleh surah bin Abdul Malik Dalam peristiwa hijrah Kan? Dan nak kena bunuh Nabi janji pada surah apa Satu hari mahkota kerajaan Farsi akan dapat ke tangan surah kah Bila mahkota kerajaan Farsi Kerajaan Farsi jatuh zaman bila Bukan zaman Nabi masih hidup Zaman Selina Omar Selina Omar Al-Khattab waktu tu Ha, Nabi tulis surat kepada surah bin Nabi Malik pembunuh upahan Quraish kan dah hampir walaupun dah beberapa kali saya kata jatuh daripada kuda bangun hampir nak bunuh Nabi dalam peristiwa hijrah Nabi tulis surat janji ha, bagaimana nak kata pandangan Nabi ini jauh bagaimana dalam peperangan-peperangan Nabi ceritai lebih daripada 80 peperangan jadi ha, kalau satu kitab tu cerita tentang perang yang ceritai oleh Nabi ada 83 peperangan ha. Perang ni pun ada juga perang yang Nabi Sita'i ataupun dia perang yang uh, Nabi hantar spy je uh, Dia ada tiga pecahan dalam bab peperangan dalam Islam ni uh, Banyak lebih detail Jadi saya katakan bila mana kejadian-kejadian kita tengok dalam bab yang pertama uh, Sebelum bab tentang khutbah nubuah ni dia ada saling kait mengait Kenapa bila mana Allah jadikan susut tanda tubuh Nabi Kenapa dia uh, tinggi tak terlalu tinggi, tapi uh, keadaan dia, badan dia sasa, uh, itu ada kaitan dengan sifat berjalan Nabi. Uh, bagaimana Nabi berjalan, uh, seakan-akan, jalan biasa pun, seakan-akan orang lihat dia jalan macam turun daripada bukit. Maksudnya, bukan jalan macam orang yang malas. Nabi bukan jalan macam orang malas jalan, heret jalan, macam orang malas ni, jalan dengan biasa ni, heret je kaki tak. Tapi tak sampai tahap lah macam Nabi berjalan macam orang berkawat pula Angkat kaki tinggi tak ha, Tapi nak katakan Nabi berjalan Di tempat biasa ni Bila kita nak turun bukit kan Kita tak boleh jalan nak heret je Mesti jatuh ha. Jadi itu nak katakan bagaimana sifat yang dikatakan Kulit tangan Nabi dan kulit Apa ni uh, Tapak kaki Nabi ni tebal ha, uh, Dia kait Saya kait mengait Bila mana Allah jadikan Ciptaan yang ada pada tubuh badan Nabi dan juga ikhlimah. Kenapa Allah jadikan begitu? Jadi saya katakan kalau apa yang kita lihat pada manusia zaman sekarang ni pada manusia biasa tu ada benda yang ada pada Nabi itu adalah cacat itu berbeza dia terbalik kepada apa yang Allah jadikan kepada Nabi SAW sebab saya katakan kita tahu saya katakan saya bagi contoh mudah sebelum ni bila mana kita tahu Nabi ni seorang yang buta huruf kan yang tak boleh membaca dia tak boleh membaca tak boleh menulis tetapi kelebihan dia bila mana tak boleh membaca, tak boleh menulis Saya katakan orang-orang apa ni kafir Quran Tak boleh Nak bertikai kan Quran tu ditulis oleh Nabi Dia tak boleh, tak mana yang menulis kan? Dia tak mana yang membaca Takkan Nabi tulis, orang tahu ha, Itu ada sebab kenapa Allah jadikan Allah letakkan Ada, kita lihat Kalau zaman sekarang ni memang kita tengok pada manusia biasa tu Saya katakan benda tu mungkin Bagi kita ha, Kurang baik Ha, tetapi pada Nabi SAW tu ada ada sebab dan juga hikmah di sebalik kenapa Allah jadikan begitu. Ha, jadi saya katakan bila mana ni juga bila mana ramai bukan sahaja sahabat ramai sebenarnya sahabat-sahabat yang datang minta doa keberkatan ha, saya katakan yang al uh, Anas bin Malik yang duduk 10 tahun bersama beliau ha, di doa, di doakan oleh Nabi diminta doa ketika kecil bila mana Nabi masuk ke Madinah ibu dia datang bawa anak dia dia kata jadikanlah anak dia ni berkhidmat apa ni berkhidmat dengan dengan Nabi SAW kemudian doakan keberkatan ha, antara yang berkatnya doa Nabi itu uh, zuriat yang dilahirkan oleh uh, daripada apa ni Anas bin Malik itu ramai ha, berkat doa daripada Nabi SAW ha, kemudian dalam ni juga bahawa kita tahu uh, pengajaran daripada hadis yang ke-16 ini Daripada As bila Asa Ibn Yazid ini bertemu dan melihat sendiri bagaimana Allah letakkan tanda kenabian Nabi itu sifat dia bentuk dia aa, dalam ni kebanyakan ulama berpendapat dalam ni disebut seperti butang ada ha, sebelum ni kita baca seperti aa, ini ibu jari ni sebesar ibu jari tetapi kebanyakan sahabat menyatakan bentuk aa, tanda kenabian yang berada di belakang badan Nabi itu sebesar telur burung puyuh kebanyakan hadis-hadis yang diwayat nanti kita masuk dari pengajaran daripada hadis kita tahu bahawasanya kita yakin dengan uh, nak menambahkan keyakinan sebenarnya para sahabat ni Daripada Allah SWT nak yakinkan para sahabat ni bahawa sini uh, inilah dia nabi yang diutuskan kepada umat akhir zaman ada tandanya bukan sekadar kita tahu bila tanda dia banyak lahir je nabi kita tahu uh, golongan yang paling paling apa ni gentar sekali bila lahirnya nabi ke muka bumi iblis laknatullah kan bila dengar dia saat lahirnya nabi iblis laknatullah ni gentar kemudian yang kedua dan dari pengajaran daripada hadis ini juga kita ketahui bahawasanya bagaimana apa ni tanda kenabian nabi dikatakan bagaimana Allah jadikan bentuk tanda kenabian nabi tu dan diletakkan pada tubuh badan nabi ni sesuai dengan apa yang Allah ceritakan tak ada tak adalah terlalu besar bonjol besar ha, macam saya katakan tadi bila mana sifat tangan nabi walaupun tangan nabi ini kita dikatakan sifat kulit nabi ini tebal tetapi uh, bila dipegang oleh orang lembut ha, sahabat pegang tangan ini lebih lembut dikatakan sampai tahap sahabat kata uh, bila pegang tangan nabi ini lebih lembut daripada dipegang pegang uh, apa ni tepung apa saya saya lupa tapi bukan masuk ni nak kata kan Sifat kita tengok sifat tangan tebal ni biasanya Kalau tebal ni dengan keadaan badan yang besar ni Dan selalu berperang ni biasanya tangan dia akan Jadi orang kata kulit dia tu keras kan ha, Tetapi bagaimana Allah SWT jadikan tu Nak bagaimana uh, sifat Sifat tu bukan diterbalikkan tetapi Nak tunjuk kepada para sahabat ni uh, Indahnya cita Allah tu nak bezakan Nabi ni dengan dengan manusia-manusia biasa. Ha, jadi dalam hadis yang ke-16 ni tadi ada ada yang dirahmati Allah tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah kita ketahui bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ni juga bukan sahaja uh, menjadi pemimpin di kalangan umat jadi tetapi pada masa sama bila mana jadi pemimpin dia juga uh, jadi uh, bukan doktor lah tapi orang datang datang untuk mengubati penyakit-penyakit yang dengan izin Allah subhanahu SWT jadi ini maksudnya Nabi ini mengamalkan amalan perubatan yang ada tibun nabawi itu kitab tibun nabawi kan jadi ini dekat situ maksudnya selain daripada Nabi jadi, jadi pemimpin di kalangan umat bila mana orang datang untuk minta didoakan di semua kesihatan dari Nabi ini amalkan bagaimana pengubatan ada dia punya amalan dia sendiri dan uh, kemudian dalam hadis ini juga kesimpulan kita dapat daripada hadis yang ke-16 ni bahawasanya uh, saya katakan tadi barakah Nabi itu daripada saat dia lahir itu sampai mana sebelum bukan sehingga dia beliau ni wafat sehingga sekarang ni kita tahu mukjizat al-Quranul Al Karim ni sehingga sekarang yang kita masih adik-adik ni hafaz yang menghafal al-Quran ni kita masih lagi menjadikan dia sebagai dalil hadis-hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat juga yang disampaikan oleh Nabi sendiri yang keluar daripada mulut Nabi sendiri kemudian disampaikan oleh para sahabat kepada kita ni masih lagi kita jadikan hujah dan juga dalil aa, untuk menegakkan kalimah ataupun syiar Allah dan juga untuk menyebarkan agama yang sebagai-sebagai agama Allah bagaimana dakwah Nabi ni walaupun Nabi berdakwah 23 tahun ni tapi tak terhenti setakat tu disambung oleh para sahabat kemudian disambung oleh ulama-ulama dan seterusnya kita ni yang dikatakan umat Islam ha, tu sebab disebut kullukum ra'in wa kullukum mas'ulin ala ra'iyatihi kan ha, setiap kamu ni adalah apa ni pemimpin dan bertanggungjawab ke atas apa yang kamu pimpin maksudnya bukannya ha, sekurang-kurangnya jadi pemimpin mungkin tuan-tuan ha, memimpin -tuan, keluarga kalau adik-adik ni ada adik beradik jadi abang jadi pimpin kepada adik-adik yang bawah ha, daripada situ sebab saya katakan bila kita belajar kita syama'el ni tuan-tuan Bila kita belajar kita syama'el ni Saya kata bukan kita syama'il lah Mana-mana pengajian kitab-kitab Kitab-kitab adab, kitab-kitab fiqah Sebenarnya yang paling utama tu Bila kita perlu terapkan Macam istilah orang Melayu sebut Melentuh buluh bila dari budi rebung kan ha, Itu maksudnya Dari benda kecil ni Kita dah terapkan adab Itu sebab saya katakan satu kisah Sultan Muhammad Al-Fatih bagaimana hebatnya Sultan Muhammad Al-Fatih. Kalau baca sejarah dia, Sultan Muhammad Al-Fatih ni masa dia kecil dia ada dua orang tok guru hebat. Bapa ada Sultan Murad kan. Sultan Murad waktu tu hantar dua orang tok guru hebat ni untuk mula-mula tok guru dia yang pertama tu dia ajar tentang adab dia, disiplin ilmu, tak ajar lagi mengaji tentang kitab fiqh ke hadis apa benda tak. dua orang tok guru dia yang hebat, yang berbeza cara mengajar dan juga kaedah dia guru pertama secara ringkas saya jadi tuan-tuan dan adik-adik bagaimana kenapa Sultan Muhammad Al-Fatih ni kita tahu daripada zaman sahabat lagi kan nak tawan Konstantinopel sampai Sultan Muhammad Al-Fatih 1453 Masihi baru punya Turki kerajaan Turki Osmaniyah mula serang Konstantinopel ketika tu nak kata hebat Sultan Muhammad Al-Fatih ni tok guru dia sejarah ringkas saya katakan Tok Guru pertama ni apa yang Sultan Muhammad Al-Fatih ni buat anak Sultan ni kan hantar pada Tok Guru biasa Tok Guru takut tapi bila mana Sultan Murad ni walaupun anak Sultan buat macam orang biasa apa yang Sultan Muhammad Al-Fatih salah kena hutan yang tak buat salah tak kena hutan ok itu normal bila mana Tok Guru yang pertama dia meninggal dia bagi serahkan dia suruh Sultan Murad cari dia punya kawan Tok Guru kedua Tok Guru kedua kaedah dia Sultan Muhammad Al-Fatih ni buat salah, kena rotan, tak buat salah pun dia kena, kena rotan. Aa, jadi sampai satu masa Sultan Muhammad Al-Fatih Sultan Murad dan meninggal nak mengangkat, dia naik jadi sultan. Aa, jadi waktu tu nak tunjukkan sebenarnya bila mana, nak tunjukkan kepada bila mana dia panggil tok guru kedua dan dia tanya sebab apa? aku tak buat salah kalau aku buat salah patutlah kau rotan kalau tak buat salah pun kenapa kau rotan hikmah dia ajarkan kenapa bila mana dia jadi seorang pemimpin ketika tu dia jadi sultan dalam usia yang muda orang datang ramai untuk jadi seorang pemimpin kerajaan Turki kerajaan besar waktu tu, tu. di usia muda kalau dia tak dapat membezakan kalau dia katakan, benda ketika tu ada uh, saya lupa dia punya apa ni apa ni yang dicerita dalam sejarah tapi saya ringkas nak katakan pengajaran kenapa walaupun salah di rotan Sultan Muhammad Al Fatih ni dia nak ajarkan pada diri Sultan Muhammad Al Fatih ni tentang disiplin dengan adab bila mana dia jadi pemimpin ni tidak boleh sesuka sesu hati dia, dia nak menghukum seseorang ketika tu ketika tu orang datang mengadu kan jadi Sultan orang datang bila dia usia muda Mengadukan orang ni datang mengadu mengadu ha. bagaimana adab dan juga disiplin dia ajarkan tu sebab kita tahu bagaimana uh, Sultan Muhammad Al-Fatih ni sebelum dia dapat tawan Konstantinopel setiap hari sebelum dia start berperang apa yang dia buat ha, baca sejarah Sultan Muhammad Al-Fatih akan baca satu hadis daripada kitab al Muwatta Imam Malik sebelum dia start berperang dan dia sempat habiskan kitab Muwatta Imam Malik ni kita mahu tahu Imam Malik ni daripada mazhab Maliki ni uh, fiqh hadis. Uh, tentang fiqh hadis. Jadi dia dapat habiskan sebelum dia dapat tawan Konstantinopel setiap hari. Jadi uh, saya katakan bagaimana mana kita belajar ni sebab hadis ni dia ada walaupun kita belajar bahasa Arab tetapi dia ada seni dia. Istilah dia kadang-kadang kita tak boleh terjemah secara direct. Uh, macam Al-Quran juga kita tafsir kalau benda yang kita tak boleh. Kita boleh tadabur Al-Quran Terjemah dia Kita faham makna dia Tetapi bila mana pergi ke tafsir tu Sama juga macam kita tafsir Tak boleh nak tafsir sesuka hati Kita kena rujuk kepada Ulama-ulama tafsir-tafsir yang dah sedia ada ha, Begitu juga dengan hadis ni Dia ada seni ni Kadang-kadang tu sebab bila mana Nabi SAW ni Sampai kan bila Nabi ni bercakap dengan sahabat yang Nabi bercakap sahabat ni apa yang Sahabat riwayatkan hadis-hadis ni Sampai tahap kadang-kadang Sahabat tanya uh, Mahazah ma maha apa yang Nabi sebutkan Padahal berbahasa Arab Orang Arab sama yang sama dengan bersyakat Arab Tetapi bila Nabi sabda kan Ataupun sampaikan sesuatu tu Hadis dari yang daripada Nabi ni Dia ada maksud dia Ha, di sini ni bukan kita boleh terus direct je Sahabat sendiri pun ketika tu banyak Baru Nabi kena tafsir lebih panjang Kena jelaskan lebih Lebih terperinci lagi Ha, contoh kalau uh, dalam bab uh, diri dikatakan apa yang dikatakan tentang adalah uh, hadis ini ada dalam dalam bab yang ketiga saya, saya tentang rambut nabi ke apa sahabat tanya uh, Dia tanya apa apa sahabat tak faham uh, jadi sebab saya katakan bila mana kita belajar dia tak kisah apa mula pun ilmu tetapi bila mana ilmu bila kita dah ketahui bagaimana sebenarnya kita nak kenal Rasulullah ni itulah yang dikatakan daripada kecil tu itu bila mana daripada kecil nabi ni bagaimana Allah SWT letakkan jadi hidup susah saya katakan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bukan seorang yang senang tetapi satu masa tak mustahil orang yang Allah SWT letakkan sebagai seorang yang yang miskin orang yang tak mampu tetapi menjadi seorang pemimpin yang hebat bila Allah angkat dengan izin Allah, Allah angkat dia menjadi seorang rasul Ha, jadi saya nak kaitkan dengan bagaimana sekarang kita katakan Kita dalam apa ni Buat uh, kepimpinan ni uh, kita, Sebabnya sekarang ni kita tak tahu Saya, saya kata adik-adik ni Alhamdulillah Yang hafaz yang hafaz Al-Quran mudah-mudahan Faham apa yang uh, di, dijelas ataupun apa yang dihafalkan Dalam uh, kalimah-kalimah ayat-ayat Allah ni sebab zaman ini zaman yang mencabar zaman yang zaman zaman yang dipanggilkan zaman umat akhir zaman ni zaman yang mencabar tetapi saya katakan walaupun mencabar Nabi sebut majudillah bi khairin yusibuhu minhu sesiapa yang Allah nak bagi kebaikan ni nescaya Allah akan turunkan ujian Ini yani ujian yang yang turun bila sebut mencabar ni maksudnya ujian-ujian yang turun kepada kepada kita dah, terutama orang-orang yang sentiasa nak jaga agama Allah nak cari agama Allah Adik-adik ini, Alhamdulillah, tuan-tuan yang datang ke rumah Allah, mengimarahkan Baitullah yang sentiasa nak menegakkan kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah golongan-golongan ha, yang sentiasa Allah uji tetapi bila mana ada sabar dan juga redha di situ Allah akan beri kebaikan, kalau tidak kalau tak ada sabar dan ada redha tu, itu yang Allah murka ha, tu bila Allah murka tu yang banyak kita tengok ha, berlakunya Mungkin bala yang Allah turunkan ha, Berlaku Bila mana berlaku kemungkaran kita dah tihal Bagaimana ni Di negara kita, negara-negara jiran juga Berlaku Itu sebab bila mana Rasulullah ni dikatakan Aku ni diutuskan Untuk menyempurnakan akhlak ni Bagaimana ni masukkan sempurnakan akhlak ni Itu ada katakan Adab tu daripada kecil tu Kita masukkan disiplin ilmu tu Daripada kecil kita ajar kepada Kepada anak-anak kita lah terutama kalau adik, adik yang depan ni Saya katakan Alhamdulillah mudah-mudahan berterusan aa, Sebegini bila dah Menghafaz kalimah-kalimah suci ni Mudah-mudahan dia dapat Berterusan sampaikan ke generasi-generasi generasi akan datang Sebab tu sebab saya kata Pemimpin-pemimpin kalau tengok dalam sejarah Kepimpinan dulu Kebanyakan pemimpin Mereka ni lah juga menjadi aa, Kebanyakannya Bila mana jadi sultan mereka ni jadi aa, Penasihat agama kepada rakyat dia orang datang rujuk jadi tempat rujukkan agama. ada selepas zaman bila ada pemimpin ada qadi penasihat kan. Tapi bila kita tengok hebatnya pemimpin-pemimpin dalam sejarah Islam ni sebab mereka ni mereka jadi pemimpin dalam masa sama mereka jadi tempat rujukkan agama. Okay, jadi hadis kita lihat hadis yang ke-17 ni eh uh, hadis yang masih lagi cerita tentang uh, tanda kenabian Nabi, nabi sallallahu alaihi wasallam hadis daripada sahabat Jabir bin Samurah berkata raaitu khatam baina katifi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam guddatan hamra misl al baydati al hamamah ini sahabat Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam yang wafat di apa ni bahasa persiswa Pembukaan kota Mekah wafat tahun 766 Hijrah Jabir bin Samurah dikatakan aku pernah melihat tanda kenabian Nabi yang ada di antara kedua-dua bahu di belakang badan Nabi Rasulullah SAW iaitu benjolan daging yang berwarna merah sebesar telur burung merpati uh, ini dikatakan Bainul Hamamah ini satu hadis daripada Jabir bin Samurah Uh, dikatakan ee uh, dikatakan dilihat ada benjolan tetapi nak menunjukkan bahawa sini ada ada tanda kenabian tu pada pada tubuh badan nabi. Ha uh, lihat pada belakang belakang badan nabi di antara dua bahu di tengah-tengah. Uh, tapi kalau kita tengok kebanyakan hadis uh, sahabat menyatakan uh, tanda kenabian tu berwarna berwarna hitam. Ha uh, dan dalam ni dikatakan berwarna merah Sebesar satu kalau telur burung merpati ni besar juga. Ah satu hadis lah sebab ada sahabat ni sebab ikut pada ni hadis ni kita lihat ni ikut pada sahabat yang melihat keadaan ketika tu. dan juga hadis juga hadis kita lihat dalam bab yang pertama tu hadis hadis yang digugurkan sebab ah ada yang sanad dia terputus hadis yang dalam bab yang pertama sebab sanad dia perawi dia terputus jadi hadis tu digugurkan terus. Uh, daripada apa daripada termasuk dalam apa ni bab yang pertama tentang visi Rasulullah tadi berbeza pandangan sahabat cumanya pendapat sahabat yang mana kita baca hadis nanti kita lihat uh, pandangan sahabat yang paling banyak dilihat saya katakan uh, dikatakan uh, tanda kenabian ni uh, berwarna hitam dan juga sebesar sebesar telur burung burung puyuh uh, seterusnya hadis yang ke-18 kita lihat sahabat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau asha'u an uqabbil al khatam allazi bayna katifahi min qurbihi la fa'altu yaqulu ni sa'ad ibn mu'az yawma mat ihtazalahu 'arshur rahman hadis daripada rumaisah rumaisah ni laki ke perempuan ya, de? Rumaysah ni dek rumaisah ni rumaisah ni sahabat dari kalangan wanita sahabat nabi ketika tu masih kecil lagi rumaisah dia, uh, nenek kepada Asim bin Umar jadi dalam ni ada dua hadis yang diriwayatkan daripada Nabi Rumah Isani ada dua hadis yang diriwayatkan daripada Nabi Hadis yang ke-18 ni, ke ni hadis yang diriwayatkan tentang tanda kenabian Nabi Dia katakan Aku mendengar Rasulullah SAW yang pada waktu tu berada begitu dekat Denganku Sekiranya aku mahu mencium tanda kenabian Nabi yang ada di antara kedua-dua bahu baginda Nesaya aku dapat melakukannya berkata kepada Sa'ad bin Mu'az pada hari Sa'ad bin Sa'ad meninggal dunia Rasulullah Aras Allah ke kematian Sa'ad bin Mu'az Jadi dalam ni ketika ni rumah ni waktu ni dia kecil lagi Ketika kita tahu bagaimana uh, apa ni kisah Sa'ad bin Mu'az uh, meninggal ketika tu uh, Diceritakan di uh, kepada uh, sahabat yang lain lah. Dia katakan kalau waktu tu dia lihat Uh, tanda kenabian Nabi waktu tu dia masih kecil tu sebab dia katakan Nabi ni saya katakan dia sangat suka dengan budak-budak uh, dia mesra bukan dengan budak-budak bukan kanak-kanak ni tetapi uh, dengan semua orang tu sebab kita tahu antara sifat Nabi ni Nabi akan bagi salam dulu sebelum orang lain bagi salam tak sempat orang, -orang sahabat nak bagi salam Nabi akan beri salam dulu kepada sahabat uh, itu antara sifat dia nak kait, nak nak dikaitkan dengan katakan bila mana nas, sifat pergaulan Nabi ni dengan masyarakat dengan sahabat-sahabat ketika itu dia sangat mesra. Tetapi ada batasan lah. ha, tetapi cara dia bila mana sifat pergaulan tu ha, sifat yang ditunjukkan kepada para sahabat ni antara dia dikatakan Nabi bila mana uh, dikatakan bila mana para sahabat bertemu dengan orang dia tu sebab ada sahabat kata Sesiapa yang mengenali Tidak mengenali Nabi Pertama kali berjumpa dengan Nabi ini Dia akan hormat dengan Nabi Dia hormat lah Tetapi bila mana dia dah bergaul Dah kenal Nabi ini Maka dia akan lebih rasa cinta kepada Kepada Nabi SAW Sebab apa? Sebab apa yang Nabi tunjukkan Cerminan daripada diri Nabi itu Ditunjukkan kepada kepada orang lain ha. Jadi dalam ini dia katakan ha, Rumah Isah ini dia lihat juga Dia katakan dia dapat lihat jelas bagaimana uh, tanda Nabi, Nabi yang berada di belakang di belakang uh, badan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita tahu kenapa uh, Allah bergegar ni secara ringkas sajalah bila mana Sa'ad bin Mu'az meninggal dikatakan bagaimana Allah tinggikan darjat Sa'ad bin Mu'az ni pemimpin pem pem salah seorang daripada pembesar kaum Aus dan Aus dengan Azraj ha, sebab Allah angkat tinggikan muliakan darjat dia ketika tu Uh, jadi <coughs> uh, Kita lihat satu lagi hadis ni daripada, daripada Ibrahim bin Muhammad Hadis sebelum kita berhenti ni Ibrahim bin Muhammad Seorang berketurunan daripada Ali bin Abi Talib Ini cucu kepada Sayyidina Ali Ibrahim bin Muhammad ni cucu kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib Kemudian uh, Daripada uh, Apa ni Khawlah bin Tijakfar dikatakan kana Ali idza wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa zakara al hadis bi tulihi wa qala baina katifai khatamun nubuwah wa huwa khatamun nabiyyin apabila Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. menceritakan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda akan menyebutkan sebuah hadis yang panjang ha, kita baca satu hadis dalam bab pertama hadis yang ke ni hadis panjang cerita detail Sayyidina Ali sepupu dan juga menantu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita detail tentang fizikal tubuh badan Nabi ni daripada ketinggian Nabi daripada kulit Nabi bulu mata Nabi yang lentik kan kening Nabi bagaimana kening Nabi ni dia tak tebal nipis ha, tapi tak bercantum kan dalam tu kita belajar kita tengok hadis ha, bagaimana cerita detail yang lebih daripada talib ni salah satu hadis yang panjang tu kemudian lagi daripada kata di, dalam tu juga di antara kedua-dua bahunya terdapat tanda khutbun nubuah tu dan juga baginda adalah penutup para para nabi. Nah ini, ini, ceritakan kepada maksudnya si cucu ni anak kepada Sayyidina Ali Ini ceritakan kepada dia. Cuma ada pendapat ulama menyatakan hadis yang ke-19 ni uh, dalam uh, pecahan hadis ni ada salah satu tu dipanggil hadis munqati' yang terpotong dia punya apa ni uh, dia punya sanad dia. Ah uh, katakan dikatakan hadis ni Uh, terpotong dari segi perawi dia tu uh, uh tetapi semuanya hadis ni ditulis dalam ni bila mana saya katakan Sayyidina Ali dah ceritakan tentang hadis yang panjang dalam bab yang pertama tentang dalam tu juga ada cerita tentang bagaimana khutbah nubuah yang ada pada pada tubuh badan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Jadi sebab dikatakan bila mana sebab dalam ni kita tahu ada adik, adik uh, muslimin muslimat yang kita tahu biasa kita dengar ni kalau dalam hadis ni kita dengar hadis sahih kan hadis sahih hadis dhaif tapi kalau kita pergi lebih detail lagi mengaji hadis ni lebih banyak ada ada hadis musassal kan yang salah-salah dia mungkin isi dia perawi dia ada cacat cela dia banyak hadis uh, kalau kita tahu hadis hasan hasan pun ada salizati li ghairihi Ha, Cuma ke dalam ni dicampurkan sebab hadis-hadis yang dipilih oleh Imam Termizi ni bukannya keseluruhannya hadis hadis yang dikatakan hadis sahih ada hadis, hadis hasan ada hadis, hadis hadis yang dikatakan ni ada pendapat ulama bila mana dia kumpulkan ulama selepas selepas dia tu kaji dikatakan hadis ni ha, ada terputus sanad dia ha, cuma ni nak katakan walaupun terputus sanad masih lagi ditulis sebab dikatakan hadis ni ada kaitan dengan hadis-hadis yang sebelum ni Contoh hadis 19 ni ada kaitan dengan hadis yang diriwayatkan sendiri oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhahu cerita tentang susuk tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. dan saya katakan kita tahu bagaimana sebenarnya dalam bab tanda-tanda ke kenabian Nabi sebenarnya ni, kita tahu ada ketika zaman Nabi tu ramai kan orang pertikaikan jadi ketika itulah dikatakan sahabat-sahabat ini -sahabat keluar menyatakan apa yang mereka lihat apa yang mereka nampak pada pada tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu jadi mereka kepada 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 orang lain itu sampai tahap ada di kalangan sahabat-sahabat kecil pun yang cerita yang bertanya kepada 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 apa ni sahabat-sahabat dewasa tentang bagaimana nak ketahui sama ada kenapa betul ke tak nabi ni aa, seorang nabi ataupun rasul walaupun kita tahu Saat kelahiran Nabi ni Dato' Abdul Muttalib menunggu kan Dan dia tahu memang akan lahirnya Seorang pemimpin umat akhir zaman Abdul Muttalib ni saat menunggu Kelahiran Nabi SAW ni dia dah tahu Cucu ni dia akan jadi seorang Pemimpin umat akhir zaman Tetapi begitulah bagaimana Dia katakan dakwah Kita tahu bukan Nabi SAW je Kalau kita baca kisah 25 Rasul ni Hebatnya ujian-ujian yang Allah berikan Kepada para Nabi ni yang Nabi ni berdakwah 23 tahun dan Nabi berdakwah lebih daripada ratusan tahun tapi dia punya followers tak ramai pun kan sampaikan ahli keluarga pun yang tak ikut ha, tapi kita ni katakan bila mana ha, kita nak mengenali sebab apa nabi nabi jadi pemimpin kepada umat kita ni umat kepada umat Nabi Muhammad yang umat yang dikatakan yang Allah janjikan Allah beri rahmat dan juga syafaat nabi janji beri syafaat Uh, pada hari kiamat ni jadi kita patut uh, mengenalinya lebih detail dan saya katakan dan sepatutnya tuan-tuan adik-adik muslimin muslimat dan kitab syama'i ni ataupun tentang peribadi sirah Nabi ini kita dah sebenarnya dah perlu ad, perlu ketahui lebih mendalam lagi uh, dengan keadaan saya katakan keadaan semasa kan saya katakan saya pernah sebelum ni saya uh, mengajar golongan-golongan bukan Islam Uh, mengajar subjek moral orang-orang apa ni pelajar-pelajar dari Sabah Sarawak yang mereka katakan baru menganut agama dua minggu muncul ha, uh, tapi soalan yang biasa dia tanya soalan yang berkaitan dengan Nabi kita uh, Nabi dia tanya siapa Nabi lahir kat mana kadang-kadang Nabi berdakwah kat Mekah berapa tahun kan, kenapa dia tanya Nabi berkahwin ramai Ha, walaupun kita ngasi jadi bila mana kita tahu kita ber, bercakap berdasarkan pada hujah bila mana ada hujah tu ha bila mana disebut iza kunta naqilan uh, iza kun dari satu istilah ra iza kunta naqilan fasya wa iza kunta mudayan iza kunta naqilan fandalil wa iza kunta mudayan fasya bila mana kamu datangkan saya nakal saya satu benda tu datangkan dia dengan dalil hujah bila kamu mendakwa sesuatu tu Maka kamu kena sehah Sehah ni maksudnya aa, Kena adil aa, Tak boleh kita kata satu-satu benda tu Kamu dakwa tak betul aa, Semuanya tak betul je Kena adil dalam aa, Sama juga bila kita belajar hadis ni aa, dalam bab jarah wa ta'dil kan kita nak jarahkan darah ni kalau translate direct ni cedera saya kata bukan cedera maksudnya kita contoh saya katakan hadis tu hadis yang terpotong perawi dia Ha, dia cacat, ha, tak boleh gitu nak teruskan uh, hanya mencatatkan kecacatan pada perawi kena adil kena nyatakan apa di sebalik kebaikan daripada perawi tersebut juga ha itu kita, kalau belajar lebih mendalam tentang hadis ni ada banyak ada banyak sini dia banyak lebih terperinci lebih detail lagi ha, tapi kita ni belajar ni tuan dan adik-adik ni Uh, secara am saja sekadar kita tahu bagaimana bukan saja saya katakan kita kenal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni bukan sekadar kita dengar peristiwa-peristiwa hebatnya Nabi ataupun para sahabat ataupun uh, Islam ketika zaman Nabi itu berkembang tetapi sekurang-kurangnya kita tahu bagaimana sirah kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ni yang kita panggil sebagai uh, apa ni junjungan besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni Pemimpin kita ataupun dipanggil sebagai Ketua kepada umat akhir zaman ini sekurang-kurangnya kita tahu Bila mana orang tanya itu kita tahu lebih detail sedikit Jadi insyaAllah adik-adik tuan-tuan yang dihormati Allah Kita berhenti untuk hadis yang ke-19 ni Dalam bab yang kedua bab khutbah nubu'ah InsyaAllah kita akan sambung pada pengajian akan datang jadi Kesimpulannya untuk uh, hari ini adik-adik uh, tuan-tuan yang dirahmati Allah Saya katakan uh, Bila mana kita sebut lakonkan uh, Rasulillah SAW Suatu nahsan hari ini Maka tak kiralah apa juga yang datang pada hari ini Siapa juga pemimpin kita Apa yang baik itu kita ambil Apa yang tak baik itu uh, kita cuba perbaiki ya, Sebab kita tahu bukan semuanya pemimpin dalam sejarah Islam ini Baik ada pemimpin yang satu ketika zaman dia dia kata aku nak da, nak apa uh, naik atas Kaabah nak minum arak. zaman kerajaan Islam. Bagaimana zaman-zaman ketika Islam ketika tu pemimpin dalam istana alunan ayat Al-Quran qasidah beralun sampai satu ketika dah tak ada dah arak start masuk muzik-muzik start masuk. Ha benda tu dah lama berlaku. Jadi saya katakan apa yang terbaik, apa yang baik itu kita ambil Yang tak baik itu Sama juga macam kita kata Apa yang orang datang, siapa-siapa pun datang ke sini, ada kebaikan itu Kita ambil ha. Itu sebab Tapi dengan apa kita pilih pun Dengan ilmu yang kita ada, itu sebab ilmu itu penting Bila mana dah ada ilmu, itulah praktik kita Dalam memilih apa yang baik, apa yang Yang tak baik, jadi terima kasih sekali lagi InsyaAllah yang baik itu daripada Allah SWT Yang buruk itu daripada diri saya sendiri, sendiri, terima kasih أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته